Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai murid-murid, apa khabar? Cikgu harap semua murid sihat dan terus ceria untuk meneruskan pembelajaran kita di rumah. Tajuk kita pada hari ini ialah anggota badan. Kita akan mengenal setiap anggota badan yang ada pada badan kita. Mari kita mulakan sekarang. Yang pertama ialah kepala. Ini merupakan bahagian kepala kita. Ejen kepala KE ke PA pa LA la ke pa la. Ialah bahagian kepala. Rambut, di bahagian kepala kita mempunyai rambut. Mari kita eja perkataan rambut. R A M ram B U T but rambut. Okey, ikut ya. Okey, ini pula ke bahagian kening. K E ke N I N G ning kening. Okey, ini bahagian kening dan di bawah kening kita mempunyai mata. Mari kita eja mata. M A ma T A ta ma. Hidung. Hidung. Hidung kita ada berapa? Ada satu sahaja. Telinga. T-E te L-I li N-G E nga te li nga. Okay, telinga kita berada di sini. Ada berapa? Ada satu. Ada dua. Dua saja telinga. Seterusnya mulut. M U mu L U T lut. Mulut. Okey, di bahagian mulut kita terdapat bibir. B I B B I R bir. Bibir. Okey, ini bibir kita ya. Bibir. Okey, seterusnya bahagian mulut kita terdapat gigi. G I G G I G G G. Okey. Dan seterusnya lidah. Dalam mulut kita terdapat lidah. L I L D A H dah. Lidah. Leher. Leher. L E le H E R hair. Le hair. Okey, di sebelah leher ni terdapat bahu. Bahu. B A ba H U hu. Bahu. Seterusnya tangan. Tangan. Ini merupakan tangan kita. Eja tangan. T A ta
Tangan. Tangan. Jadi bahagian tangan kita ni terdapat jari. Jari. Baik, ini merupakan bahagian kaki kita. Keseluruhan ini merupakan kaki. Mari kita eja kaki. Kaki. Bahagian ini ialah betis. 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 Ini betis. Dan ini pula ialah paha. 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 Ini pula merupakan bahagian tapak kaki. Tapak kaki. Di bahagian tengah kaki kita terdapat lutut. Lutut. Baik, murid-murid, tadi kita dah mengenal bahagian anggota badan. Okey, selepas ini murid perlu melengkapkan bahagian anggota badan dalam latihan yang telah cikgu sediakan. Seterusnya, murid perlu melukis anggota badan pada bahagian muka. Okey, terdapat rambut, telinga, mata, kening, hidung dan mulut. Lukis cantik-cantik ya. Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Jumpa lagi kita pada minggu hadapan. Bye. Assalamualaikum.